I want to keep it. I want to keep the box. Can I keep the box? Yeah, baby. Woo! I need a fridge. Hello. Oh, snacks. Why do I smell lime juice? Sini kurang. Ini kan agak ke Kurang kiri. nah. Cek dulu. Oke. Mari kita cek saudara-saudara. Ini aja lagi di video. Oh! Wow. Kita cek dulu. I wanna open it. I wanna open it. Emang goyang. I wanna open it. Ininya oke, mantap. Ininya pas ya. I opened the fridge. Oh, whoa. Huh. Kok setengah. Banyak tuh yang belum dibuka kan lagi. Ini tuh? Oke, udah lengkap ini. Nggak ada yang besar. Mantap. Nyalain? Belum boleh. 1 hari. 6 jam sih. Saya biasanya 24 jam biar Iya, biar normal lagi. Iya. 24 jam. Sudah bagus.